Tengku Puteri Zainah binti Tengku Iskandar merupakan isteri pertama Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak sebelum beliau berkahwin dengan Datin Seri Rosmah Mansur. Beliau yang lebih dikenali sebagai Kuyi telah berkongsi hidup selama lebih 10 tahun dengan Najib Razak sebelum bercerai dan telah mempunyai 3 orang cahaya mata. Kenalkah anda dengan wajah ini? Jika ya, silalah subscribe dulu dan like semua video-video serta tulislah sepatah dua kata-kata bagi membakar semangat sepopular. Semua orang tahu Datin Hajah Rosmah Mansur atau lebih dikenali sebagai Lady First Malaysia ialah isteri kedua Datuk Seri Haji Muhammad Najib Tun Razak, bekas Perdana Menteri Malaysia. Manakala isteri pertama Najib Razak pula ialah seorang insan bernama Puteri Zainah binti Iskandar, perempuan pertama bersama Najib membina kehidupan. Siapakah Puteri Zainah ini? Mari kenalinya lebih dekat lagi. Dia adalah wanita pertama yang berada di sisi Najib Tun Razak. Walaupun ada kuasa yang cuba untuk menafikannya, namun sejarah dan biologi tidak boleh menafikan bahawa darah wanita ini ada dalam tubuh 3 orang anak Perdana Menteri itu, Muhammad Nizar, Puteri Nolisa dan Muhammad Nasifuddin. Sebelum Datin Rosmah Mansur menjelma dalam kamus hidup Datuk Seri Najib, Puteri Zainah atau lebih dikenali dengan Kuyi inilah yang mengikut Najib ke majlis-majlis kerajaan yang menemani Najib menziarahi rakyat di Pekan dan seluruh Pahang ketika Najib menjadi Menteri Besar Pahang satu ketika dulu. Kuyi lah yang menjadi pujaan dan kesayangan Tuh Puan Rahah. Yang Mulia Tengku Puteri Zainah menangkis fitnah-fitnah yang menuduh beliau tidak siuman dan uzur untuk menjalankan tanggungjawabnya sebagai seorang isteri. Menurutnya, fitnah-fitnah tersebut sengaja disebarkan untuk menjatuhkan imej dan memalukan beliau sebagai salah seorang kerabat diraja Kelantan. Tengku Puteri Zainah menegaskan beliau tetap tabah dan berusaha menyelamatkan rumah tangganya daripada menuju keretakan meskipun fitnah-fitnah tersebut sering menghantui kehidupannya. Walau bagaimanapun, telah ditakdirkan Allah SWT, perceraian berlaku juga antara beliau dengan Datuk Seri Najib pada bulan April 1987. Menurut Tengku Puteri Zainah lagi, beliau telah diceraikan tanpa pengetahuannya dengan beberapa alasan. Beliau menzahirkan rasa sedihnya kerana walaupun setelah menjalankan hidup berumah tangga selama hampir 10 tahun dan telah dikurniakan seramai 3 cahaya mata, tiba-tiba diceraikan tanpa pengetahuan. Tengku Puteri Zainah juga memberitahu bahawa sebelum perceraian berlaku, beliau dan bekas suaminya tidak pernah bersengketa. Cuma selepas suaminya dilantik menjadi Menteri Belia dan Sukan di tahun 1987, Datuk Najib tidak pulang ke rumah selama lebih 6 bulan. Sebaliknya, beliau menetap di hotel. Menurut beliau, Datuk Seri Najib hanya mengunjungi beliau di waktu-waktu tertentu sahaja ketika beliau ditempatkan di rumah milik kerajaan. Ketika itu, Tengku Puteri Zainah diceraikan dengan talak satu dan tinggal bersama 3 anaknya. Beliau ketika itu juga telah berjaya menuntut nafkah sara hidup sementara untuk beliau dan 3 anaknya dari bekas suaminya itu di Mahkamah Tinggi Syariah. Terpaling menjadi kenangan dan masih belum mampu dilupakan ialah satu insiden pada malam menjelang Hari Raya Puasa di tahun 1987 di mana Najib dan Rosmah pergi honeymoon di Eropah. Dan itu merupakan kali pertama Nizar, Puteri Nolisa dan Nazifuddin berhari raya tanpa bapa mereka. Terpaling kekinian, semua yang telah berlaku telah dijadikan lipatan sejarah. Masing-masing kini telah membawa haluan sendiri dan anak-anak juga sudah berjaya dalam kerjaya masing-masing. Bertarikh 6 September 2022, sebuah artikel Where is Tengku Puteri Zainah Tengku Iskandar Now? Telah mula menjadi viral di platform media sosial. Malahan tercatat kedudukan terkini Tengku tidak diketahui.